Kembali dalam Apa Kabar Malaysia bersama dengan kami dan kali ini kita nak bercerita tentang krisis iklim dan cabaran kesihatan awam baharu hmm. bersama dengan uh, tetamu kita di studio. siapa? Hmm. Kita ada setiausaha agung bulan sabit merah Malaysia iaitu Tuan Haji Hakim Hamzah. Apa khabar Tuan Haji? Uh, apapun, terima kasih kita ucapkan kepada Tuan Haji Studi bersama dengan kita di Studio Perkhidmatan Malaysia hari ini uh, yeah. pertama sekali, topik kita hari ini agak berat sedikit lah, kita menyebut berkaitan dengan krisis iklim dan cabaran kesihatan awam baru, krisis iklim kita dah biasa dengar, uh, mm. tapi apabila menyebut berkaitan dengan uh, cabaran kesihatan awam baru, dia memasuki dimensi yang baru, uh, apabila menyebut berkaitan dengan iklim ni uh, mm. jadi mungkin kita tak tahu uh, perkembangan terkini dari Tuan Haji sendiri, bagaimana Tuan Haji tengok perkembangan ataupun perubahan iklim yang tidak menentu memberi kesan kepada percambahan kesihatan kita? Ya, apabila uh, karan iklim berubah, uh, cuaca yang tidak menentu, hmm. kita uh, tidak dapat uh, menganggarkan bila akan berlakunya bencana. Betul. Macam biasanya kita menghadapi monsun timur laut di hujung tahun. Betul. Tetapi tahun ini, di awal tahun, di tengah tahun pun ada waktu-waktunya apabila uh, hujan lebat uh, dan mengakibatkan uh, banjir kilat di beberapa tempat, dan juga banjir uh, di tempat-tempat macam Kedah dan sebagainya. Jadi apabila kita menghadapi perubahan cuaca yang tidak menentu ini, kita susah untuk uh, mempersiapkan uh, rakyat kita ataupun mereka yang sering terkesan dengan bencana. Okay. Terutamanya di Pantai Timur, uh, kita sedia maklum yang mereka sering ter ter terdedah kepada banjir musim uh, monsun timur laut. Okay. Jadi kita membuat persediaan mereka untuk mengharapi uh, monsun timur laut. Tetapi seperti yang kita lihat pada tahun 2021 dahulu. Mm -hmm. Uh, pada mulanya dia banjir sekejap saja kemudian apabila situasi banjir sudah berkurangan mereka sudah kembali hidup uh, apa tu seperti sedia kala uh -huh. kemudian second round pula datang betul uh, jadi ini menjadi satu kejutan kepada rakyat dan uh, ia juga mengakibatkan boleh mendedahkan uh, masyarakat kepada uh, apa tu uh, penularan penyakit-penyakit berjangkit okay. seperti uh, kencing tikus uh -huh. Uh, apa tu penyakit uh, yang berjangkit uh, melalui nyamuk seperti malaria, denggi dan sebagainya. So okay. ini adalah satu yang merisaukan kita lah. Okay. Baik. Dan uh -huh. daripada segi kesiapsiagaan bulan sabit merah Malaysia sendiri, uh -huh. bagaimana kita bersedia untuk menghadapi segala perkara yang tidak menentu ini? Uh, satunya kita uh, kenal pasti kawasan-kawasan yang sering uh, di apa tu uh, terdedah kepada uh, bencana-bencana seperti uh -huh. banjir terutamanya. Jadi kita uh, mengadakan program-program uh, kesiapsagaan okay. dengan kerjasama uh, dengan NADMA dan juga NGO-NGO yang lain. Kita berhubung dengan masyarakat-masyarakat ini dan mempersiapkan mereka untuk menghadapi waktu banjir. Uh, ada juga kampung-kampung yang kita telah ambil sebagai kampung angkat yang, dan di kampung-kampung ini pula kita uh, tinggalkan bot-bot uh, dan kita latih penduduk kampung itu untuk mengendali bot ini supaya apabila berlakunya banjir, mereka dapat dengan sendirinya menyelamatkan um, penduduk kampung mereka tanpa perlu menunggu bantuan datang dari luar. Mm -hmm. Kerana ada kalanya bantuan dari luar ini mengambil masa kerana mungkin perhubungan terputus dan sebagainya. Ah. Jadi uh, lebih baik mereka dilatih untuk bersedia dan uh, mula membantu uh, apa tu penduduk kampung mereka sendiri sebelum uh, tanpa perlu menunggu bantuan datang dari luar. Mm -hmm. Baik, adakah mereka juga didedahkan dengan ilmu pengetahuan kecemas merawat perubatan kecemasan CPR ataupun luka-luka kecil dan sebagainya. Ya, itu pun penting Aha. dari segi uh, pertolongan cemas. Uh, ada kalanya uh, pertolongan cemas itu sangat kritikal kerana okay. bantuan awal itu boleh menentukan sama ada orang itu dapat uh, apa tu Uh, terselamat ataupun tidak. Oleh okay. kerana adakalanya bantuan yang kita tunggu daripada hospital, ambulans dan sebagainya mungkin mengambil masa. Uh -huh. Jadi jika seseorang itu uh, menghadapi luka-luka uh, ataupun uh, ada serangan jantung dan sebagainya, jika penduduk kampung terlatih dengan uh, teknik-teknik pertolongan cemas ini mereka dapat memberi pertolongan dengan segera tanpa perlu menanti bantuan yang mungkin lewat tiba. Okey baik. Okey er uh, Tun Haji menyebut berkaitan dengan krisis iklim kita ya. Uh, sejak beberapa tahun kebelakangan ini macam saya kata tadi, keadaan cuaca kita sangat tidak menentu. Uh, perubahan uh, cuaca, perubahan jadualnya itu, kalau contoh dulu kita tengok uh, monsoon timur laut itu berlaku pada hujung tahun macam yeah. tu Haji kata, sekarang dia, dia dah tukar mungkin yeah. menjadi awal sedikit, mungkin yeah. jadi lewat sedikit yeah. uh, kesannya kepada kesiapsiagaan agensi-agensi uh, yang akan turun padang seperti PBSM sendiri, so macam mana kita nak prepare untuk bencana-bencana di luar jangka seperti ini Uh, persiapan yang pertamanya persiapan itu harus uh, dilakukan tanpa henti okay. Okay. Uh, Kita perlu sentiasa bekerjasama bukan sahaja dengan penduduk yang sering terkesan dengan bencana ini okay. uh, Kita juga bekerjasama dengan NGO-NGO lain yang banyak berkhidmat memberi bantuan di luar sana okay. Alhamdulillah kita bersyukur di negara kita ini uh, masyarakat sangat mudah memberi pertolongan kepada mereka yang memerlukan Jadi cuma kita perlu uh, koordinasi yang lebih baik supaya uh, bantuan tu dapat diberikan tepat pada masanya dan uh, tiada yang tertinggal. Baik. Dan kalau kita lihat secara statistik 2-3 tahun kebelakangan ini hmm. apabila perubahan iklim itu agak ketara, ya. adakah uh, penyakit yang direkodkan juga meningkat ataupun mungkin ada penyakit baru yang uh, kita dapat uh, lihat ada satu trend uh, pertumbuhan baru dan sebagainya bagaimana pandangan uh, Tuan Haji sejak kebelakangan ini kes-kes denggi uh, okay. agak uh, meningkat uh, okay. dengan tinggi terutamanya di kawasan-kawasan bandar hmm. kerana uh, dengan uh, faktor pembangunan uh, ada juga pusat-pusat pembinaan tempat-tempat pembinaan yang tidak uh, dijaga kebersihannya jadi Uh, mungkin ada bekas-bekas yang menakung air yang menjadi pusat membiakkan nyamuk-nyamuk edis ini. Okay. Jadi penyakit-penyakit uh, uh, ini kita perlu uh, tangani dengan segera dan uh, mengambil langkah yang berjaga-jaga dan sentiasa memberi peringatan kepada rakyat di luar sana untuk menjaga kebersihan. Okay. Uh, menjaga kebersihan dan tidak membiarkan tempat-tempat uh, pembiakan uh, nyamuk edis ini Uh, uh, ada di mana-mana. Jadi uh, ini dapat membantu mereka lah supaya tidak uh, terdedah dengan penularan uh, penyakit yang mungkin boleh merebak. Mm -hmm. ha. Dan perubahan iklim ni kan uh, selalunya dikaitkan dengan penyakit fizikal kan. Betul, betul. Uh, Izo bagaimana pula dengan uh, kesihatan mental masyarakat? Uh, apabila masyarakat tertentu yang sering uh, terdedah dengan bencana, contohnya okay. kalau uh, banjir. Uh, mereka ini biasanya golongan uh, B40 yang uh, hmm. tinggal mungkin di tebing-tebing sungai, hmm. di reserve-reserve sungai yang sering uh, terdedah kepada banjir. Apabila berlakunya banjir, uh, rumah mereka musnah harta benda mereka yang tidak banyak itu pun semuanya musnah uh, cuba kita fikirkan jika mereka ada anak yang ingin uh, mengambil SPM di hujung tahun. Hmm. Uh, kemudian rumah mereka pula dilanda banjir hmm. habis buku-buku semua rosak okay. jadi bagaimana mereka nak mengambil peperiksaan apabila bahan-bahan yang mereka perlukan untuk membuat persediaan untuk peperiksaan ini sudah tiada lagi. Uh -huh. Jadi ada juga yang uh, bila berlaku uh, bencana ini ahli-ahli uh, keluarga menghadapi tekanan mental kerana uh, satunya harta benda musnah. Okay. Uh, yang keduanya mungkin punca pendapatan mereka juga sudah tiada lagi. Uh -huh. Jadi uh, ini boleh memberi tekanan yang berterusan yang pentinglah kita perlu tangani. Eh uh, okey Tuan Haji, saya nak tanya juga uh, apabila kita menyebut berkaitan dengan perubahan iklim ni dalam kepala kita macam Tuan Haji kata tadi uh, banyak menyebut berkaitan dengan bencana semula jadi seperti banjir, uh, seruk haba dan sebagainya. Tapi boleh jadi tak uh, krisis kesihatan yang diakibatkan daripada iklim yang berubah tak tentu masa ni disebabkan oleh uh, tangan manusia itu sendiri. Contohnya macam pembangunan yang berterusan, yeah. sampai tak menjaga alam sekitar dan sebagainya boleh jadi tak? Itu kita sudah akui kerana kita dah ada apa sendai framework, ada apa tu Kyoto Protocol Paris Agreement yang banyaknya kita sudah akui yang apa tu peningkatan suhu di seluruh dunia uh, mengakibatkan uh, apa tu perubahan iklim perubahan cuaca yang menyebabkan uh, keadaan cuaca yang tidak menentu. Jadi hal ini perlu kita tangani bersama. Ia bukan uh, sesuatu yang boleh ditangani oleh sesebuah negara saja. Ia adalah sesuatu yang perlu ditangani oleh seluruh dunia secara bersama, uh, secara kolektif dan uh, kita tidak perlu menduding jari ke mana-mana. Okay. Kita kita perlu mainkan peranan kita sendiri. Apabila contohnya kalau kita uh, menggunakan kertas nak print dan sebagainya mungkin elok kita print di depan dan belakang. Uh -huh. uh, ataupun kalau kita ada sampah-sampah sarap jangan buat pembakaran terbuka. Uh -huh begitu juga penggunaan um, apa bahan api. Kita perlu uh, menggunakan bahan api dengan uh, dengan seoptimum yang mungkin. Okay. Uh, kalau penggunaan elektrik dan sebagainya, jika ada satu bilik ataupun kawasan tu yang tidak digunakan lagi ataupun sudah dikosongkan, kita padamkan elektrik lampu apa aircon dan sebagainya. Okay. Jadi kita seluruh rakyat dunia perlu memainkan peranan masing-masing untuk sama-sama uh, menyumbang kepada usaha kita, kita untuk Uh, supaya suhu dunia ini tidak terus meningkat dan tidak terus uh, menghasilkan apa mencairkan kutub-kutub uh, ais-ais -kutub, uh, di kutub uh, utara dan selatan uh -huh. yang akan uh, meningkatkan uh, apa tu paras air, uh, paras air dan oh. akan menenggelamkan banyak uh, tempat-tempat pulau-pulau yang kecil-kecil di seluruh dunia uh -huh. ini akan uh, memberi kesan Uh, jangka panjang kepada kesihatan dan juga um, cara kita hidup hmm. di masa harapan mm -hmm. baik, Tuan Haji, itu sedikit sebanyak apa yang boleh uh, kita lakukan sebagai orang awam untuk menjaga perubahan iklim yeah. uh, dan juga menghadapi krisis iklim tetapi okay, mungkin sedikit pandangan Tuan Haji mm -hmm. tentang um, rakyat Malaysia hmm. yang mempunyai tahap obesiti dan diabetes yang paling tinggi di Asia Tenggara Bagaimana? Ya, itu pun uh, penting juga kita tangani kerana hmm. di negara kita pun uh, kita sedia maklum kira-kira 20% daripada rakyat Malaysia uh, menghadapi uh, diabetes hmm. uh, berbagai peringkat. Hmm. Jadi uh, usaha kita untuk menangani masalah ini perlu dipertingkatkan. Uh, kita perlu mengurangkan uh, pem, apa, pengambilan gula, pengambilan garam yang akan menyebabkan darah tinggi dan sebagainya supaya kita dapat hidup lebih sihat Uh, dan uh, apa tu macam macam saya sendiri pun saya mengaku uh, berat saya berlebihan. Mm -hmm. Jadi ini satu yang berbahaya. Jadi kita bukan saja perlu uh, mem, apa tu memerhatikan apa yang kita makan, kita juga perlu mengadakan senaman yang secukupnya mm -hmm. supaya kita dapat uh, hidup sihat dan dapat menghindari penyakit-penyakit yang mungkin timbul daripada uh, akibat kita mengambil gula yang berlebihan, garam yang berlebihan ataupun uh, kekurangan senaman untuk menyihatkan badan. Baik, terima kasih Tuan Haji Hakim Hamzah, Setiausaha Agong, Bulan Sabit Merah Malaysia dan itu sedikit sebanyak perkongsian tentang krisis iklim dan juga cabaran kesihatan awam. Baik, kita nak berehat seketika kembali selepas ini.